Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dapat kita bertemu pada kat siri kali ini untuk membincangkan tentang pengenalan pemikiran etizm dan agnostik di mana pemikiran etizm dan agnostik ini merupakan pemikiran yang wujud sejak dahulu lagi dan berterusan sehingga kini ramai di kalangan manusia yang bersifat etis dan agnostik iaitu menolak dan ragu tentang kewujudan Tuhan. InsyaAllah pada kali ini kita akan bincangkan lima perkara iaitu empat perspektif tentang Tuhan. Yang kedua pengenalan etis, pengenalan agnostik, melalui epitism dan juga hujah-hujah yang dikemukakan yang dikemukakan oleh Atheus. Sebagai pengenalan kepada siri kali ini ialah perbincangan Tuhan ini termasuk dalam perkara gaib. Tuhan tidak dilihat oleh manusia. Walaupun ada setengah agama dan kepercayaan meletakkan Tuhan mereka dan menggambarkan Tuhan mereka dengan gambaran yang tertentu dan juga replika-replika yang tertentu. Tapi secara umumnya, Tuhan ini tidak dilihat oleh manusia dan termasuk dalam perkara raib. Sebahagian daripada agama yang meletakkan gambar, meletakkan patung dan sebagainya itu, mereka mengatakan bahawa itu adalah sebagai satu perantara kepada Tuhan yang maha kuasa. Oleh kerana itulah, se timbul perbezaan dan perbalahan kerana Tuhan tidak dilihat dengan mata kasar dan di sinilah ha, timbulnya perbezaan di kalangan manusia tentang definisi Tuhan ha, tentang konsep kewujudan Tuhan dan juga ha, tentang peranan Tuhan ini antara topik-topik yang sering didebatkan dan dibalahkan di antara manusia yang mengakui Tuhan dan manusia yang tidak mengaku Tuhan. Malahan dalam kalangan agama yang mengaku Tuhan pun ha, ada sedikit sebanyak perbezaan ha, tentang definisi, tentang konsep Tuhan, tentang kewujudan Tuhan dan juga tentang peranan Tuhan. Apapun secara umumnya dilihat dan dibahagikan manusia ini kepada empat perspektif. Ada di kalangan manusia yang tidak percaya kepada Tuhan dan ada di kalangan manusia yang ragu. Ha, tentang kewujudan Tuhan. Ha, mereka dikenal sebagai agnostik. Yang tak percaya ni disebut sebagai atheist. Manakala yang ketiga ialah manusia yang mempercayai kewujudan Tuhan. Yang disebut sebagai theism. Theist yang itu meyakini kewujudan Tuhan. Atheist menolak kewujudan Tuhan. Theist meyakini kewujudan Tuhan dan mempercayai kewujudan Tuhan. Dan yang keempat ialah apatism. Iaitu satu kelompok yang tidak peduli kewujudan Tuhan. Sama ada Tuhan ada ataupun Tuhan tiada, tidak penting bagi mereka. Ini ada kelompok manusia yang keempat. Namun dalam topik perbincangan kita pada kali inilah tentang atheist. Di mana statistik yang dapat dilihat dan dipaparkan ini, kita dapat melihat tempat yang hitam itu ataupun tempat yang biru itu lagi hitam, lagi biru. Tempat itu maknanya di situ tempat ramai Orang yang tidak mengaku agama, khususnya dilihat di situ ialah di kawasan China, Taiwan dan sebagainya mereka komunis, tidak percaya kepada agama. Begitu juga di kawasan di Eropah banyak di situ dilihat biru kerana mereka jumlah mereka yang menolak agama itu banyak di kawasan sana. Begitu juga di kawasan Australia di mana Australia ni juga agak gelap ha? agaklah gelap berbanding dengan China tu lebih gelap tapi dengan kata lain banyak manusia yang menolak agama di kawasan Australia ha? begitu juga secara umumnya di ha, kawasan ha, di benua Amerika eh? itu adalah taburan lah ha, atheis secara umumnya apa yang di yakini oleh kumpulan atheis ini ialah mereka tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Ha, dan alasan utama di sebalik keyakinan mereka ini ialah Tuhan itu kewujudan Tuhan itu ialah lack of evidence dengan kata lain tidak cukup bukti untuk membuktikan kewujudan Tuhan. Jadi oleh kerana mereka ha, mengatakan bahawa meyakini kewujudan Tuhan itu tidak cukup bukti, lalu mereka berpegang kepada konsep ha, bagaimana kami ingin percaya sedangkan kewujudan Tuhan itu tiada dan gagal untuk dibuktikan. Bila gagal untuk dibuktikan, macam mana kami nak percaya? Ini alasan yang mereka berikan. Walaupun dari sudut kita sebagai orang yang beragama, khususnya kita dalam agama Islam ini, telah memberikan pelbagai bukti, lalu mereka gagal dan tidak mahu menerima bukti-bukti yang ada pada kita kerana metodologi yang mereka pegang ialah mesti dilihat dulu mesti tengok dulu kan kerana walaupun kita berikan bukti logik tetapi itu tidak cukup bukti kata mereka ini contoh hujah atheist yang telah pun di, diberikan kepada seorang pelajar dan dicuba berinteraksi dan cuba mempengaruhi pelajar kan? dan dia uh, buat menerusi messenger dan facebook dan dicuba berinteraksi ini antara hujah-hujah yang diberi dia kata Uh, ha, dia kata, not only we can see the God, see God, we even can hear, talk and interact to God. Uh, ha, bukan sekadar kita tak dapat melihat, tetapi juga kita tak dapat mendengar, tak dapat bercakap dan juga tak dapat berinteraksi dengan Tuhan. Uh, ha, kerana dia kata Tuhan itu hanyalah ilusi sahaja. Uh, ha, ilusi sahaja. Kan? Ha, jadi, ini keyakinan mereka. Walaupun kita kata kita berdoa, tak mereka tak menerima. Ha? Mereka tidak menerima konsep itu jadi um, mereka me -me melihat dan juga meyakini bahawa apa-apa yang diajar oleh uh, ibu ayah kita itu kan tidak perlu untuk kita ikut sepenuhnya uh, dan kita perlu untuk mempersoalkan betul ke tidak kan jadi ini uh, keyakinan mereka lah. Uh, kalau kita lihat dalam konsep yang lain ialah tentang doa uh, doa dia kata uh, adakah tuhan itu membalas Ha, doa yang kita yang kita uh, ajukan kepada Tuhan kan Tuhan terima ke sebab ada orang yang doa tak kaya-kaya ada orang yang doa kan ha, ada yang kaya yang kaya tu sebab sebab doa ke sebab usaha mereka kan nah ini antara benda yang di yang di uh, ajukanlah kan ah ha, begitu juga mereka menyebutkan bahawa setiap agama mengakui Tuhan yang Tuhan dialah yang paling hebat dalam kitab-kitab dia kata semua Tuhan yang paling hebat. Mana satu yang betul? Kan? Tuhan agama Islam ke? Tuhan agama Kristian ke? Tuhan agama dia kata korang yang semua beragama ni pun berbalah antara satu sama lain. Ha? Sebab apa? Ini menandakan bahawa kewujudan Tuhan itu tidak cukup bukti di kalangan korang yang beragama. Ini hujah-hujah yang mereka yang mereka berikan. Dan ha, mereka menganggap dan mengagungkan sains. Ha, mereka kata sains explains everything sains lah yang menjelaskan segala-galanya. Eh, sebab eh, kalau ah, dulu manusia percaya kepada khurafat, ah, percaya kepada ah, kepada pemikiran-pemikiran yang karut. Ah, tapi apabila datangnya sains-sains yang menjelaskan tentang perkara ini. Ah, sebagai contoh punya guru. Ah, dulu mungkin ada orang percaya ini Tuhan marah, ini hatu jembalang lah ah, yang marah. Tapi sebenarnya guru itu kan, eh, menurut sains, Terhasil daripada bunyi Terhasil daripada perjalanan cahaya Bila perjalanan cahaya itu Akan menghasilkan bunyi Lalu ni hujah mereka kata Sains lah yang menjelaskan Yang menjelaskan segala-galanya Jadi kita Bukan tidak menerima sains Kita menerima sains Tetapi dalam masa yang sama Sains bukanlah segala-galanya Kerana sains ada limitasi yang tertentu Al-Quran Bercakap tentang masa depan Sains tidak bercakap tentang masa depan. Sains bercakap tentang pengalaman pada masa yang lalu. Pada masa akan datang, tak tahu. Ini hujah-hujah ahli ataupun kumpulan etis berpegang kepada sains sebab sains ialah yang menjelaskan serba serba satu manakala Tuhan ini dianggap tidak wujud kerana mereka berpegang dengan metodologi yang metodologi yang salah. Kebanyakan apa yang berlaku kepada kumpulan Atheist ini apabila mereka gagal untuk nak menerima hakikat kehidupan mereka ha, Dilihat banyak kajian yang membuktikan bahawa orang yang menjadi Atheist ini ha, mereka ada masalah psikologi Masalah psikologi yang mungkin menimpa mereka sebagai contoh mereka mungkin ha, ditimpa dengan ha, dengan musibah, ditimpa dengan ha, perkara yang tidak baik yang menyebabkan mereka mungkin menjadi miskin, yang menyebabkan mereka mereka mungkin menjadi rog, dirogol misalnya ataupun apa-apa perkara yang menjadi titik hitam dalam hidup mereka lalu mereka mempersoalkan tentang kewujudan Tuhan. Ha? dan mereka tidak meyakini tentang konsep qadar dan qadar, menolak konsep kebaikan yang datang daripada Tuhan ha? dan juga konsep-konsep yang yang kita percaya dalam konsep ketuhanan itu kerana mereka berpegang dengan dengan keyakinan bahawa Tuhan itu mestilah bawa kebaikan dan Tuhan itu mesti nampak jelas depan depan mata mereka barulah mereka boleh percaya. Itu sebenarnya sebagai suatu sebagai satu alasan sahaja, tetapi hakikatnya mereka menolak kebenaran dan apabila kita beri pelbagai hujah, kadang-kadang mereka gagal untuk menerima kerana sebenarnya mereka ada masalah psikologi yang menyebabkan mereka berpegang dan percaya kepada Uh, konsep uh, sains dan juga kepada menolak bukti-bukti uh, uh, kepada kewujudan Tuhan yang seterusnya, yang kedua ialah agnostik, di mana agnostik ini berasal daripada bahasa Yunani yang bermaksud tidak mempunyai pengetahuan tidak mempunyai pengetahuan, A bermaksud tanpa agnosti, agnostikos agnostikos bermaksud pengetahuan, jadi maknanya tak tahu, dengan kata lain Manusia tidak tahu mengenai kebenaran agama. Manusia tidak dapat mengesahkan kebenaran dalam metafizik. Metafizik ni perkara gaib. Dan Tuhan kerana semua perkara ini tidak dapat diketahui kerana akal manusia tidak dapat menjangkau tentang perkara itu. Perbincangan tentang perkara ini, kata golongan ekonomi ini, perbincangan yang sia-sia. Sebab masing-masing tidak dapat membawa bukti yang jelas. Antara A. Ha, dan B ha, Lalu nak kata Tuhan ada pun tak ada bukti Nak kata Tuhan tak ada pun macam ada Jadi bincang pun tak ada guna ha, Meaningless kata mereka Jadi kumpulan ni Kumpulan yang ha, ragu tentang kewujudan Kewujudan Tuhan Dan uh, Mereka Kumpulan agnostik ni Mereka meyakini uh, uh, Mereka boleh menerima Kewujudan Tuhan Tetapi masalah yang mereka hadapi ialah bukti masalah bukti ha? ha ni masalah yang mereka yang mereka hadapi kan sebab masih lagi mereka mempunyai metodologi yang salah ha, Di kalangan ha, sama juga dengan ha, atheist. Ha, nak melihat dulu baru nak baru perlu nak percaya tentang ha, tentang, kewujudan, ha, tentang kewujudan Tuhan kerana metodologi yang mereka pegang nak tengok dulu kan ha, jadi susah ha, lah untuk menerima Ha, tentang perkara ini kerana banyak perkara di dunia ini yang kita tak tengok dulu tapi kita percaya berdasarkan kepada perkhabaran orang. Ha, berdasarkan kepada orang cerita, orang pergi ke Jepun, orang cerita orang Jepun ini ha, hidupnya bersih, tandasnya sangat bersih. Kita tak pergi pun tapi bila kita dengar daripada orang lain perkhabaran yang kita terima ha, kita boleh percaya seperti mana kita menerima perkhabaran wahyu dan Allah taala menyebutkan Allah taala Ahad Allahu samad kita menerima sekarang ha? daripada perkhabaran jadi mereka ni tak percaya juga nak tengok dulu baru nak percaya ha? jadi kalau begitu sebenarnya hakikat hidup mereka ni susah ha? sebab nak tengok dulu nak dibuktikan dulu kan dengan bukti-bukti yang tertentu baru nak percaya ha? jadi ha? susahlah hidup kalau begitu ha? dan hidup kita ini walaupun kita tidak melihat tetapi kita meyakini daripada perkhabaran yang kedua kita meyakini daripada sumber yang logik. Logik tak? Ha, ha kalau orang sebut logik tak ha, lembu masuk dalam lubang jarum. Ha, gajah masuk dalam lubang jarum. Logik ke tak logik? Nak tengok dulu baru nak percaya. Susahlah kan. Kalau benda tu tak logik tak payahlah untuk kita nak nak percaya sebab benda tak logik. Ha, inilah ha, masalah kumpulan yang ha, agnostik ni. Secara umumnya ada empat kebarangkalian tentang kewujudan Tuhan ini. Yang kita bahaskan tentang kumpulan atheist dan agnostik ini ada empat perkara. Yang pertama ada pak kebarangkalian. Yang pertama Tuhan wujud sendiri tanpa sebarang pencipta. Tuhan tu tiba-tiba ada sendiri. Wujud sendiri tanpa sebarang pencipta. Jadi mana mungkin? Sebab konsep yang kita pegang ialah nothing cannot create something. Takkan Tuhan tu bermula daripada kosong. Tiba-tiba wujud tanpa sebarang pencipta. Eh? Ha? Jadi ini tidak logik. Yang kedua ada Tuhan yang mencipta Tuhan. Eh? Ha? Yang kedua kita ambil yang kedua ni. Tuhan wujud dengan mencipta dirinya sendiri. Kan? Wujud Tuhan mencipta dirinya sendiri. Jadi kalau Tuhan mencipta diri sendiri, sebelum Tuhan mencipta diri sendiri, daripada mana? Ha? Sebelum Tuhan mencipta diri sendiri, kan, daripada mana Tuhan itu? Bermakna Tuhan itu bermula daripada zero jugalah sebab sebelum Tuhan wujud, kan, ada zero. Kan. Ha? Jadi ini kita dalam konsep agama ni tak menerima konsep bermula daripada zero Bermula daripada zero kita tak terima Sebab nothing cannot create something ha, Benda yang tiada tidak dapat mencipta, mencipta ada Dan uh, kalau kebarangan, kebarangan yang ketiga ialah Ada Tuhan yang mencipta Tuhan Tuhan mencipta Tuhan Tuhan mencipta Tuhan Jadi susah juga ha, Tuhan mana yang mencipta Tuhan? Tuhan A ke Tuhan B? Sebab Tuhan mencipta Tuhan Jadi mustahil Tuhan mencipta Tuhan Tak boleh jadi ketiga-tiga kebarangkalian ini ditolak. Ha? Sebab kalau Tuhan mencipta Tuhan kan. Jadi Tuhan yang mencipta Tuhan tu siapa yang cipta? Pada Tuhan lain yang mencipta. Tuhan lah itu siapa yang mencipta? Ha? Jadi haru biru ha? bila kita pegang dengan kebarangkalian yang ketiga ini. Ha? Hanya satu kebarangkalian sahaja yang tepat iaitu Tuhan ada tanpa ada yang menciptakan. Ha? Ada. Je. Macam mana? Kan. Wallahu alam. Ha? Ini adalah satu perkara kalian yang paling tepat dengan kebenaran yang tepat dengan kebenaran daripada tiga-tiga ni daripada empat perkara ini inilah yang paling tepat sekali kerana satu dengan dua ni nampak macam tak tak okey tentang perkara ini takkanlah bermula daripada kosong yang ketiga ialah tuhan mencipta tuhan tuhan mencipta tuhan pun masalah juga kan manakala yang keempat ini mungkin kita nak fikir macam mana tuhan tu ada je tanpa ada awal kan Ha, ini nak menggambarkan kuasa Tuhan ha, Sebab kalau Tuhan tu tak ada Macam mana? Kan? Ha, alam ini ha, Jadi ini ha, kebarangkalian yang keempat Yang kita yakini Yang paling tepat Sebab Tuhan itu ada ha, Tanpa ada pencipta yang menciptakan Tuhan Dan itu kekal tanpa akhir ha, Tanpa peng ha, tanpa pengakhiran ha. uh, Di kalangan yang ketiga ialah Kumpulan ataupun atheism Theism ni ialah orang yang mengakui agama yang mengagih agama ni masuklah agama Islam, agama Kristian, agama Hindu, agama Buddha, agama Yahudi. Agama Buddha ni ada masalah sikit sebab konsep ketuhanan mereka tidak sama dengan konsep ketuhanan yang kita pegang. Sebab mereka berpegang kepada nirvana. Tak macam kita ada konsep Tuhan seperti mana kita dan mungkin mereka walaupun nama agama tapi ada sedikit perbezaan daripada sudut konsep ketuhanan. Apa pun secara ringkasnya ialah perbantingan antara tiga-tiga perkara ini. A theism mempercayai kewujudan Tuhan. A atheist menolak kewujudan Tuhan. Agnostik meragui kewujudan Tuhan. Yang kedua, theism mengyakini Tuhan yang mencipta alam. Atheism tiada bukti kewujudan Tuhan. Mereka tak ada bukti. Tak ada bukti bermakna alam menjadi dengan sendiri. Dan yang ketiga, agnostik, ya, kewujudan Tuhan tidak dapat dibuktikan. Ha? Mereka mungkin boleh menerima, tapi tak dapat dibuktikan kewujudan Tuhan. Ha? Dan yang ketiga, disitu atheism ini, meyakini Tuhan yang mencipta alam. Ha? Ha? Meyakini Tuhan pencipta alam. Ha? Kumpulan ateis hidup tiada kaitan dengan Tuhan. Ha? Sama juga agnostik, hidup tiada kaitan dengan Tuhan. Ini sedikit sebanyak perbandingan antara theism, atheist dan agnostik. Ha, kita hidup ini dengan uh, yakin Allah Ta'ala yang menciptakan Manakala atheist dan agnostik Atheist menolak Yang agnostik meragui Kedua-dua atheist dan agnostik ini ha, Mereka tidak ada kaitan dengan Tuhan ha, Tetapi ha, mereka merasakan kehidupan ini tiada kaitan dengan Tuhan ha, Cuma kumpulan atheist ini Dia agak agresif Agak agresif Kalau atheist ni agak agresif Agnostik ini kurang agresif dengan Berbanding dengan, berbanding dengan Okey, Kemudian ada satu kumpulan lagi Yang disebut sebagai apatism ha, Apatism ini Mereka ini um, Menganggap bahawa kewujudan Tuhan Ataupun tidak wujudnya Tuhan itu Tidak memberi apa-apa erti dalam hidup mereka ha, Ada pun tak ada masalah Tak ada pun tak ada masalah Mereka ini ignore tentang Tuhan Mengabaikan tentang Tuhan Tiada istilah Tuhan dalam hidup kerana bagi mereka Tuhan ni mesti bantu lah. Kalau Tuhan tak bantu macam mana nak dikatakan sebagai Tuhan. Kan? Ha, jadi kan, ini kumpulan apatis Apatis ini uh, seperti mana dia lebih kurang dengan dengan apa dengan atheis. Ha, Cuma nya ini kan, mereka tak percaya. Mereka ni tak tidak menghiraukan tentang Tuhan. Ha, mereka nak kata percaya pun tidak, nak kata tidak pun tidak. Kan? Yang penting dan hidup mereka senang ha yang penting mereka ni happy dalam hidup Dan tuhan ada tak ada ke sebab uh, a tuhan tu uh, tidak memberi apa-apa arti dalam hidup mereka ini kumpulan apatism ini ya kumpulan apatism ni kadang-kadang wujudnya dalam kumpulan yang beragama ha mengakui tentang tuhan ha ada juga di kalangan orang Islam dia tahu tentang tuhan ha dia dia apa dia dia faham tentang konsep tuhan tapi hidupnya tak praktis pun tentang ajaran Islam, tak praktis pun tentang agama. Ini banyak juga dalam kumpulan yang beragama, tetapi dan tidak peduli tentang kewujudan dan tentang kujudan Tuhan. Kita kembali kepada persoalan-persoalan yang dikemukakan oleh atheist, di mana kumpulan atheist ini mempersoalkan beberapa perkara tentang konsep ketuhanan. Yang pertama mereka mempersoalkan dalam dunia ini banyak berlaku perkara ti secara tidak konsisten ha? secara tidak konsisten kerana mereka ni uh, mengagungkan sains bila mengagungkan sains mereka menolak uh, uh, konsep tidak konsisten sedangkan dalam dalam realiti kehidupan dan juga disebutkan dalam al-Quran uh, Allah Taala menjadikan manusia ni tidak sama ada kelebihan masing-masing fadallahu ba'dakum ma la Allah Ta'ala melebihkan seseorang dengan seseorang yang lain. Ada yang kayu, ada yang miskin, ada yang senang, ada yang susah. Ada yang hidupnya zaman zaman dulu susah, zaman sekarang dah senang. Kan? Ada yang laki, ada yang perempuan, ada yang tinggi, ada yang rendah, ada yang sakit, ada yang sihat. Ada yang mati awal, ada yang mati lambat, ada yang kena musibah coronavirus, ada yang tidak. Kan? banyak uh, ha, perkara di dunia ini berlaku secara tak konsisten. ini yang mereka bangkitkan persoalan konsisten. Kita memang menerima uh, dunia ini memang berlaku secara tak konsisten. Ha? walaupun walaupun bagaimanapun Allah Taala menjadikan alam ini dari sudut sainsnya kan secara konsisten ha? tetapi nasib-nasib manusia kehidupan manusia secara tidak konsisten ha? contohnya tentang makan dan minum kan ha? kita makan kita kenyang Ha, kita minum kita hilang dahaga ni konsisten ha, berlaku dalam kehidupan secara alam tabii kan berlaku secara konsisten teori graviti ha, bila kita lepas barang jatuh ha, teori graviti konsisten dalam semua semua perkara dalam ha, alam natural ini kan ha, dalam apa dalam sains ha, sains tulen ini berlaku secara konsisten ha, sebab itu boleh dikaji dalam sains tapi bila ha, pergi kepada aspek kemanusiaan nasib manusia kan ha, ini Ha, tak konsisten kan ha, ini bukan bermakna Allah Taala itu kan bersifat tidak adil kan bila Allah Taala menjadikan ha, dunia ini begitu itu adalah satu sistem hikmah Ha, yang Allah Ta'ala jadikan ha, di atas muka bumi ini ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang ha, Itu adalah satu hikmah yang Allah Ta'ala pilih Kalau semua orang kaya belaka Kalau orang semua orang panjang umur belaka Sehat belaka kan? ha, Kalau semua hidup di atas muka bumi ini Semua berjalan Uh, elok belaka kan dengan kata lain kan tak ada yang uh, ditimpa musibah semua dia jadi akan jadi satu sistem yang uh, entahlah nak sebut pun tak tahu maknanya ha, satu keadaan yang begitu ha, begitu haru nanti ha, kalau semua orang kaya belaka macam mana ha, kalau semua orang sihat belaka tak ada sakit-sakit kalau semua orang mati, tak ada mati-mati ha. dia jadi satu benda yang persoalan yang susah untuk kita jawab secara logik kan ha, ini ini Ha, hikmah Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menjadikan manusia ini ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. dan Dan itu adalah untuk kebaikan kepada manusia. Yang kedua antara persoalan ialah kenapa ada perkara baik dan buruk. Mereka mempersoalkan kenapa ada perkara, perkara baik dan buruk. Malahan ada di kalangan manusia yang masuk syurga dan masuk neraka. Kan? Kenapa perlu ada perkara baik dan buruk yang Tuhan ditentukan oleh Tuhan. Akal manusia tak cukup baik ke untuk menentukan perkara baik dan perkara buruk. Ini yang yang mereka, yang mereka persoalkan. Eh? Jadi begitu juga kalau kita ditentukan masuk syurga masuk neraka ha, macam cerita Nabi Abu Lahab, ha, Abu Jahal, Abu Sufyan, ha, confirm Abu Jahal masuk neraka. Kenapa Tuhan tak bagi hidayah? Kan? Ha, kenapa Tuhan biar, biarkan cerita Abu Lahab ha, disebutkan dalam Al-Quran tanpa tiada api lah api watap? Kan? Ha, kenapa ini macam confirm macam masuk neraka? Sepatutnya bila kan, manusia ini didorongkan untuk buat baik. Ha, jadi persoalan-persoalan ini yang yang telah dikemukakan dan dibincangkan oleh para ulama ha, sejak dahulu lagi persoalan-persoalan ini. Ha, antaranya ialah kenapa ada lahirkan Islam dan ada lahirkan sebagai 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 kapi. Ha, kan? Patutnya lahir Islam belaka lah. Ha, dengan kata lain, patutnya semua tak ada syurga, tak ada neraka lah. Semua masuk syurga belaka. Jadi inilah hikmah. Kan? Ha, Allah Ta'ala jadikan manusia ni ada kaya, ada miskin, ada senang, ada susah. Kerana dunia ini ada tempat ujian. Hikmahnya di dunia tempat ujian. Kalau semua kaya, kalau semua hebat, kalau semua um, apa yang pandai, kan? kalau semuanya mendapat nasib yang baik, kan? jadi tak adalah hikmah. Wallahu alam kita serahkan aspek itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia ada di luar kemampuan akal manusia untuk mengatur semua alam ini dengan dengan begitu konsisten bukan sekadar alam ini tetapi juga kan, haiwan yang lain makhluk yang lain bukan sekadar di planet bumi ini tapi di planet-planet yang di planet-planet yang lain. Begitu juga ha, antara persoalan yang mereka kemukakan ialah kenapa kita perlu patuh pada Tuhan yang kita tak nampak. Benda tak ada tak tidak je pun kata. Ha, benarkah Tuhan ada? Dan kalau Tuhan benar-benar wujud, mengapa begitu banyak kezaliman berlaku di atas muka bumi ini? Kan Tuhan tu berkuasa, hapuskanlah kezaliman. Kan, buat apa biarkan kezaliman berlaku di atas muka bumi ini? Kan, kalau Tuhan tu begitu sangat adil. Kan? Ini persoalan-persoalan yang mereka kemukakan yang sebahagiannya ini apa yang mereka kemukakan itu ialah berkaitan dengan berkaitan dengan nasib mereka. Kan? Etis ni ada dua perkara yang besar yang saya lihat yang pertama kan, mereka mengagungkan sains. Yang kedua ialah di kalangan mereka yang kurang bernasib baik dan bila kurang bernasib baik mereka menyalahkan Tuhan dua perkara inilah yang menjadi persoalan yang besar yang menyebabkan mereka menolak kewujudan Tuhan ha, ataupun menjadi agnostik ragu tentang ragu tentang Tuhan. Yang paling malang sekali ialah ha, kumpulan yang apatism ha, tak peduli tentang Tuhan, ada pun tak kisah, tak ada pun tak kisah. Ha, ini malanglah. Ha, sekiranya perkara itu berlaku kepada orang yang beragama, ha, lalu mereka menjadi yang Ha, yang dipanggil dengan ada orang Islam yang mengistilahkan diri mereka sebagai Muslim non praktis. Dia Muslim tapi tak praktis. Jadi buat apa jadi orang Muslim tak praktis? Tapi ada. Tuan-tuan ha, ada orang yang menjadi Muslim yang non praktis. Kita mahu menjadi orang yang Muslim, menjadi orang yang mengakui kewujudan Tuhan dan kita bukan sekadar mengaku kewujudan Tuhan tapi kita praktis dan kita ikut patuh apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah alam itu yang dapat saya kongsikan dalam uh, siri yang ke 7 ini berkaitan dengan pengenalan uh, kepada atheist, uh, agnostik, uh, epitism dan teism. Allah alam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.